Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Bulan Ramadan juga merupakan bulan yang berkat. Bulan yang berkat, Allah Subhanahu wa taala memilih satu bulan daripada 12 bulan yang kita lalui dalam kehidupan kita. Allah pilih satu bulan dipanggil bulan Ramadan, dan Allah turunkan keberkatan di dalamnya. Berkaitan dengan keberkatan ini, Allah berfirman, Rabbuka yakhluqu ma yasha' wa yakhtaru. Allah Subhanahu wa taala menciptakan apa yang Dia kehendaki dan memilihnya. Allah SWT memilih satu bulan daripada 12 bulan di bulan Ramadan. Satu bulan dipanggil bulan Ramadan, Allah pilih dan diberi keberkatan ke dalamnya. Sebenarnya di dalam Islam ada beberapa kejadian ataupun ciptaan Allah Subhanahu wa taala yang Allah berikan keberkatan kepadanya. Allah beri keberkatan. Antaranya masa contohnya bulan Ramadan lah. Allah pilih sebulan daripada 12 Ramadan. Allah berikan keberkatan. Bulan itu sendiri tidak ada berkat pun, tapi Allah berikan keberkatan. Pilih satu bulan, bulan Ramadan itu sebulan, Allah berkat, turunkan keberkatan. Allah yang menurunkan keberkatan. Itu bulan. Berkaitan dengan masa lah, bulan. Contoh dalam bulan Ramadan juga ada satu lagi dipanggil Lailatul Qadar. Satu malam daripada malam Lailatul Qadar diturunkan keberkatan yang banyak di situ. Allah yang memilih. Itu berkaitan dengan masa. Kemudian Allah juga menurunkan keberkatan kepada tempat. Contohnya Mekah dan Madinah. Juga Baitul Maqdis, Allah turunkan keberkatan pada tempat. Allah berikan keberkatan pada tempat. Selain daripada bulan, Allah Subhanahu wa taala juga menurunkan keberkatan kepada tempat. Contohnya Mekah, Madinah, Baitul Maqdis. Ini tempat-tempat yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala keberkatan. Kalau kita pergi ke Mekah menunaikan haji ataupun umrah, maka kita akan dapati sebenarnya Mekah ni dari segi bentuk rupanya tak ada apa sangat yang menariknya. Penuh dengan batu bata, habuk dan sebagainya lah. Tak ada yang menarik di Mekah ni sebenarnya. Tetapi Allah Subhanahu wa taala telah memilih Mekah daripada tempat-tempat lain, Mekah, dan diberikan keberkatan padanya. Di sana ada Kaabah, di sana dipilih untuk menunaikan haji dan umrah, maka Allah turunkan keberkatan padanya. Maka manusia berebut-rebut, berduyun-duyun sepanjang tahun menunaikan umrah dan haji ke tempat yang berkat ini, berdoa mencari keredaan Allah Subhanahu wa taala, mencari keberkatan yang diturunkan oleh Allah SWT di tempat itu. Tempat di Mekah lah. Jadi Allah SWT yang menurunkan keberkatan pada Mekah. Begitu juga di Madinah dan juga di Baitul Maqdis. Selain daripada bulan dan juga tempat, Allah SWT juga memilih hamba-Nya di kalangan manusia yang terpilih, di kalangan para nabi, para awliya, orang-orang yang saleh, orang yang beriman, dan diberikan keberkatan kepadanya. Contoh yang kita biasa dengar ialah keberkatan doa yang diberikan kepada Uwais Al-Qarni. Sehingga Nabi mewasiatkan kepada sahabatnya, dua orang sahabatnya, supaya mencari Uwais Al-Qarni, meminta supaya Uwais Al-Qarni mendoakan keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala untuk mereka. Itu keberkatan yang Allah turunkan kepada manusia yang mungkin dia mengamalkan
kebaikan-kebaikan yang kita tidak tahu, Allah pilih mereka itu. Dan sudah tentu kepada para nabi, para anbiya, mereka itu diberikan keberkatan yang banyak, terutama kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keberkatan rohani, jasmaninya. Kalau kita lihat bahawa setiap daripada tubuh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu mengandungi keberkatan. Antaranya disebut dalam hadis, rambutnya. Rasulullah SAW pernah ketika selesai melaksanakan haji, memotong rambutnya dan diberi kepada Ummu Salamah, dan diminta supaya diagihkan kepada para sahabat. Dan dinyatakan dalam riwayat mengatakan bahawa ada antara para sahabat yang mengambil rambut Nabi sallallahu alaihi wasallam dan menjadikan sebagai satu ubat untuk mereka yang sakit, di antaranya demam dan sebagainya, direndam dalam air. Itu ialah keberkatan yang Allah berikan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, termasuk rambutnya. Jadi banyak riwayat-riwayat yang menceritakan kepada kita bahawa keberkatan itu Allah turunkan kepada kejadian makhluknya yang Allah pilih di kalangan hamba-Nya, manusia, tempat, masa dan sebagainya. Mungkin ada kesempatan di lain masa, insya-Allah kita boleh perincikan lagi berkaitan dengan berkat yang Allah turunkan kepada kejadian yang terpilih. Semoga perkongsian ini memberi manfaat kepada diri saya sendiri dan kepada tuan-tuan dan puan-puan. Mohon maaf atas segala kesilapan yang tidak disengajakan. Saya sudahi dengan aqulu qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.